Seconds, hours, so many days. You know what you want, but I lock in your way. Every moment lasts forever. Okay, ni punya lah. Saya cuba buat sebab saya pernah sampai. Okay, now saya cabar untuk diri masing-masing semua. Okay, dengan satu group, bukan seorang-seorang eh. Satu group. Okay, kalau jaga pribadi you. Okay, kalau jaga tinggal aku. Sebab kita pergi ke tempat kita. Okay, dan saya cabar you. With every step you climb another mountain, every breath is hard and to relieve. Saya dah makan kelonat kan. Perut lapar kan. Sekarang ni dekat kem ni nama? Kem Kubang. Kubang. Empat kelonat masuk perut pun sampai. Pada bawah saya ketar lutut. Kaki ni Tuhan yang tahu. Siapa turun sampai oh, besok turun. Orang bagi 10,000, suruh naik balik aku bunuh orang tu. Anak naik. 2 tahun lagi baru cerita. Dah agak ni. Together we stand. I'll be by your side, you know I'll take your hand. When it gets cold and it feels like the end, there's no place to go, you know I won't give in. No, I won't give in. Do you have something to say? Hi. So far, so good. So where are we now? We are in Berlumut. Yep. There, as you can see there. Aku jumpa ular tadi. Kali hijau. Ular kapak. 5 saat kalau kena. Peace, y'all. Peace, y'all. The doors close and it comes to an end. With you by my side, I will fight and defend. I'll fight and defend. Yeah, yeah. Keep holding on. 'Cause you know we'll make it through, we'll make it through. You know I'm here for you, I'm here for you. There's nothing you can say.
Bonsai. Selamat datang. So ada apa-apa wish untuk yang dekat camp Orang. Semoga diorang cepat sembuh, okey? Kita sekarang dari Kem Botak. Tengok tu kabus. Alah, Kem Bonsai. Haa, kabus. Nampak tu Cik Kairun. Allah, ni bukan kabus. Dia memang over. Dia memang over. Kami berjaya ni datang. Lagi satu camp. Sekarang berada di Kem Botak. Tunjuk. Nak juga. Api ni tahu hidup. Nak apa nak tengah-tengah berbalik. Makan berdiri. Baik kat dia. Tahap kesejujukan kita kosong ke-10. Kita boleh mati. Lemak manis ala amboi, amboi. Santan kelapa ala amboi, amboi. Kupandanglah manis ala amboi, amboi. Anak siang membara di jiwa, menanti saat bebas merdeka. Bergetar jiwa menghadapi mimpi-mimpi sukar dipercaya, pintunya terbuka di sini jiwa. Tak boleh main lah. Tidak boleh. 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 Tidak boleh.
Bang, kau tu elok. Okay.